Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqi ma'suman. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq. Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba aw kama qala. Yang kita hormati seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam, yang kita muliakan barisan para imam serta petugas-petugas masjid, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Selawat dan salam ke atas junjungan besar kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan juga para sahabat. Insyaallah pada malam yang berbahagia ini, dengan kesempatan, peluang dan ruang yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, kita terus cuba untuk menggeledah, untuk kita mengupas 40 nasihat terbaik penyubur iman susunan Datuk Abu Hasanuddin Al-Hafiz. Mudah-mudahan dapat kita jadikan panduan, dapat jadi peringatan dan seterusnya motivasi dalam kita melakukan amal-amal soleh ataupun amal-amal ibadah di dalam kehidupan kita. Kerana apa yang disusun di dalam ini adalah upaya beliau untuk memberitahu kepada kita hal-hal yang diberitakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang diberitakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga seterusnya pewaris kepada baginda, yaitu para ulama, hal-hal yang boleh menyuburkan ataupun menguatkan iman di dada-dada kita, di hati-hati kita, dan di jantung-jantung kita. Kena udah terang lagi bersuluh, kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Selalu kita mendengar firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadah kepadaku. Dan seperti yang kita dimaklumkan bahawa ibadah yang kita lakukan di dalam kehidupan kita ini, sama ada yang fardu ataupun yang sunat, sama ada yang kita lakukan di siang hari ataupun di malam hari, sama ada yang kita lakukan secara sendiri-sendiri ataupun berjemaah, sama ada ibadah itu dilakukan secara terang-terangan ataupun bersembunyi, dia dijana ataupun digenerate oleh iman yang ada di dalam hati kita. Sebagai contoh mudah, kena kita berada di rumah Allah pada 3 dan 1. Sekejap tadi, sebentar tadi kita mendirikan solat fardu maghrib berjamaah. Kena, padahal boleh je kita mula di rumah ataupun di mana-mana, ataupun mungkin ada di antara kita yang si solat pun. Tetapi kerja buat kita
amal soleh kita, amal ibadah yang kita lakukan tadi, si lain dan si bukan, motivasinya, penjananya adalah iman. Kerana kita yakin yang pertama itu Allah Subhanahu wa taala Tuhan kita yang memerintahkan kepada kita untuk apa? Untuk menyembahnya. Dalam konteks kita solat. Dan kita beriman bahawa apabila kita melakukan amal soleh, amal ibadah di dunia itu, kita akan mendapat balasan kebaikan sama ada di dunia itu ataupun di akhirat kelak. Maknanya apabila kita melakukan amal soleh, kita melakukan amal ibadah, bukan sekadar di akhirat aja kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi di dunia itu pun akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun penyempurnaan kepada balasan amal-amal soleh, amal-amal kebaikan yang kita lakukan, sudah tentunya akan kita nikmati di akhirat kelak. Dalam satu ayat yang terjemahannya, tafsirannya mungkin sedikit luar konteks, tetapi mempunyai hubung kait kepada balasan sama ada di dunia itu dan di akhirat nanti, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Lebih kurang macam itulah artinya, lebih kurang macam itulah terjemahannya. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernyawa pasti akan bertemu dengan kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sesungguhnya akan disempurnakan balasan kalian di akhirat nanti. Balasan apa? Mun kita mula nak bagus, di dunia tu kita akan dibalas juga, disempurnakan balasan nak baiknya di akhirat. Demikian juga mun kita mula nak si bagus, mula dosa, di dunia tu diberi, di akhirat disempurnakan. Kalau kita melakukan kebaikan, kalau kita melakukan amal soleh, di dunia tu sikit Allah beri, dan di akhirat kelak dilipat gandakan lagi balasannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kan ada di kalangan hamba-hamba Allah apabilanya dibangkitkan, dihisab, diadili, setelah ditimbang segala-galanya, maka nya pun dimasukkan dalam syurga, walaupun nya merasanya just ordinary man, orang yang biasa-biasa saja, bukan para nabi, bukan sahabat, bukan tabi'in, bukan tabi'it tabi'in, bukan solehin, bukan tidak ulama, bukan tidak ustaz, bukan tidak pendakwah, nya betul-betul ordinary man, orang biasa-biasa saja. Tetapi terkejutnya di akhirat kelak, bila Allah madah nyatuk masuk surga kepada malaikat, malaikat pun madah dengan hamba Allah tu. Kau setelah tolak campur dalam bahasa kita, setelah ditimbang, setelah diadili, kau masuk surga. Biar betul. Biar betul. Sebabnya merasanya ordinary man, orang biasa-biasa saja. Saya ada bukan jenis yang bangun malam, bukan jenis yang zikir wirid di siang harinya hebat. Memang betul-betul orang biasa. Namun berkat kasih sayang Allah Subhanahu wa taala, nya mendapat balasan yang si disangka-sangkanya. Di mana kebaikan, amal soleh, amal ibadah yang dilakukan di dunia itu, ternyata balasannya dilipat ganda oleh Allah Subhanahu wa taala, ya di akhirat. Di dunia pun diberi juga. Di dunia pun diberi juga balasannya sikit mungkin. Apa di antaranya? Mungkin di dunia tu jiwa kita akan tenang. Kita diberi ketenangan jiwa. Kita mungkin merasa selesa dalam kehidupan tu. Contohnya macam kita belajar membaca Al-Quran sehingga kita boleh membaca Al-Quran. Di akhirat kelak Allah akan beri balasannya. Orang yang belajar Al-Quran, 2 balasannya. Bagi yang si pandai, 2 balasan. Orang yang pandai, 1. Orang yang si pandai tadi, nya berusaha aja walaupun nya bertatih. Walaupun kata dalam bahasa kita tadi, merangkak-rangkak. Kemudian, nya membaca juga. Apa maksudnya balasannya daripada
belajar Al-Quran tadi, nya merasa selesa, nya rasa si kekok apabilanya bergaul dengan orang, nya tenangnya bergaul dengan orang. Coba bayangkan, mun kita si pernah membaca Al-Quran, si pernah belajar membaca Al-Quran. Kita nak bergaul dengan orang pun si confident. Bila masanya si confident, bila ada orang meninggal, kita ziarah jenazah. Jenazah di Sinun, kita si berani pergi agak di Sinun. Takut apa? Takut disuruh orang baca Yasin. Malu kita. Si selesa, jiwa kita si tenteram. Ujung-ujung, aku disuruh orang baca Yasin kelak. Tapi mungkin kita belajar, pandai, kita boleh membaca, confident si. Tenang jiwa kita. Bukan sekat Yasin. Mun nak baca seluruh Al-Quran pun kita confident. Maknanya kita rasa tenang, kita rasa gembira, kita rasa happy. Kenapa? Kita memiliki ilmu. Daripada ibadah, kita belajar membaca Al-Quran. Ya, contoh sikit. Mun kita pandai solat jenazah, tu kadang-kadang hairan saya nangga sebahagian orang kita tu. Bukan orang nyuruh jadi imam pun, nyuruh sembahyang jenazah pun kadang-kadang mendapat mengelak-mengelak adanya. Apatah lagi kalau jenazah ya ahli keluarga ni pun. Jadi maknanya tadi, Allah beri sikit juga ganjaran di dunia tu apabila kita beribadah. Dalam konteks ibadah, membaca ataupun belajar membaca Al-Quran. Allah beri ketenangan, kebahagiaan, keselesaan dalam diri kita. Maknanya tadi, sontok-sontok pun kalau ada keluarga kita meninggal, si ada orang lain, kita pun boleh baca Yasin nak. Jadi kita si asa gelisah, si asa si best. Kadang dulu pernah berlaku pada saya dulu lah. Di kampung dulu, mula-mula baru nak berjinak-jinak dengan suruh masjid. Mula-mula baru nak berjinak dengan suruh masjid, udah terkayu-kayu makai jubah, makai serban dulu lah. Dulu. Bila ada orang meninggal, udah si berani nak merapat jenazah. Takut apa? Takut disuruh orang membaca Yasin. Di dunia dah Allah beri sikit contoh sikit dah. Baik. Demikian juga mun seseorang yang melakukan maksiat, melakukan dosa, melakukan kemungkaran, bukan sekadar di akhirat kelaknya akan mendapat balasan yang dahsyat. Kalau di dunia tu, kalau kita melakukan kebaikan, diberi sedikit, di akhirat akan dilipat gandakan balasan kebaikannya. Demikian juga dengan si bagus. Perkara dosa, perkara maksiat, perkara mungkar yang kita lakukan, di dunia tu akan Allah beri sikit balasannya. Di akhirat, na'udzubillah, mun kita si sempat bertaubat, mun kita si sempat mohon keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, kita khawatir kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan membawa beban dosa dan kesalahan kita, sehingga insya-Allah kita akan dimasukkan ke dalam syurga, tetapi diberus dulu, dingkah dalam laundry dulu. Digasaknya pakai berus dawe dulu kita, direbus dulu. Macamnya merebus mi sapi, masuk dalam air. Macam mi sapi okey sikit, air panas. Tu memang kita nangga apa macam di dunia kita lava, gunung berapi direbus dalam yalo, naudzubillah min zalik. Disebutkan seringan-ringan seksa di akhirat apa? Kita dah diingatkan kan? Kita dah dipadahkan seringan-ringan dosa di akhirat kelak, yaitu apabila seorang lelaki itu dipakaikan terompak, selepa, sendal yang diperbuat daripada api neraka, masuk ajak kakinya menggelegak otak. Subhanallah. Sebab ialah saya madah mu nak rehearsal, bolehlah rehearsal di dunia tu, buka biji mata kita, engkau asid 3 titik aja. Cibuh asid lah, engkau kerengga aja di mata kita. Subhanallah. Di dunia tu Allah beri sikit, di akhirat kelak dilipat gandakan siksaan bagi mereka yang kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan si sempat bertaubat, si sempat mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mudah-mudahan kita dapat merenung diri kita, kemudian
kita meletakkan diri kita dalam golongan pertama yang disebut oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Di pertemuan-pertemuan lepas, satu hadis yang saya baca, di mana baginda Nabi Muhammad SAW menyebut, orang yang bijak, orang yang cerdas akalnya adalah mereka yang sentiasa bermuhasabah diri dan beramal untuk kehidupan selepas di dunia itu. Golongan pertama Nabi menyebut, yaitu mereka yang sentiasa bermuhasabah diri dan bukan sekadar bermuhasabah diri, dengan melakukan amal soleh, amal ibadah, preparation untuk kehidupan selepas kehidupan di dunia itu. Golongan yang pertama. Golongan yang kedua disebut baginda Nabi Muhammad SAW, yaitu golongan yang lemah akalnya, golongan yang bodoh, yaitu mereka yang 24/7, 24 jam dan yang memenuhi, mengikuti kehendak hawa nafsunya. 24 jam dan saya cerita lain, mengikuti kehendak hawa nafsunya, dan dalam masa yang sama dan berangan-angan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama tadi ngikut hawa nafsunya. Dalam yang ikut hawa nafsunya tadi, pun berangan-angan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa maksudnya berangan-angan kepada Allah Subhanahu wa taala? Berangan-angan sempat mendapat keampunan. Yang kedua, berangan-angan sempat bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sempat, alhamdulillah, kita khawatir ya cuma angan-angan kita. Insya-Allah mun umur aku 40 kelak aku bertaubat, mun umur aku 50 kelak aku bertaubat, mun umur aku 60, seterusnya sekian-sekian umur aku nak bertaubat. Ya, angan-angan kita mun angan-angannya dapat direalisasikan. Kerana kematiannya si nunggu kita bersedia ataupun nisi. Si menunggu kita bertaubat ataupun nisi. Si menunggu kita beramal pun ataupun nisi. Jadi dua golongannya tadi. Mudah-mudahan kita dapat menempatkan diri kita bersama golongan yang pertama, yaitu mereka yang sentiasa bermuhasabah diri dan prepare. Bukan sekadar muhasabah, hitung umur aku 20, ya Allah, gauk lalu-lalu aku. Umur aku 30, syada aku berubah. Umur aku 40 pun macam ya juga. Gauk aku ya syada surut-surut. Umur 50, adalah slow down sikit umur 50. Tapi sekadar muhasabah, nyasik juga beramal, masih macam ya juga. Rumah depan masjid, rumah depan suruh, masih juga simuk. Datang ke suruh, datang ke masjid. Bukan sekadar bermuhasabah, tetapi berubah untuk mempersiapkan diri untuk kehidupan selepas kehidupan di dunia itu. Yang pertama, yang kedua tadi, yang 24/7, 24/7, ceritanya nak nurut hawa nafsunya, ajak kemudian berangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, dalam konteksnya kita diminta untuk bermuhasabah. Maka kita lihat apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang persiapan untuk kehidupan di akhirat. Firman Allah Subhanahu wa taala, selalu gila imam-imam kita membaca ayat tu. Selalu imam-imam kita membaca ayat tu, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, dan hendaklah setiap orang memperhatikan apa yang telah diperbuatnya untuk hari esok, yakni akhirat, dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. Surah Al-Hashr ayat ke-18. Itu kita yang mengaku sebagai orang yang beriman, pertama-tamanya kita diminta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bertakwa, dan kedua, kita memperhatikan. Kita nangga apakah persiapan kita untuk kehidupan selepas kehidupan di dunia itu. Pertama tadi kita minta bertakwa oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertakwa tu saya ngembak satu je maksudnya. Saya ulangi maksudnya. Yang dimaksudkan dengan bertakwa, apabila ada perintah Allah untuk kita bertakwa, ada perintah Nabi untuk kita bertakwa, ataupun para ulama minta kita bertakwa, maksud bertakwa adalah minta kita berhati-hati di dalam kehidupan itu.
Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah bertakwalah kamu. Maksudnya, wahai orang yang beriman, berhati-hatilah kamu. Baik. Berhati-hati dalam apa? Berhati-hati dalam 3 perkara. Berhati-hati dalam kita berakidah. Berhati-hati dalam kita beribadah. Berhati-hati dalam kita berakhlak. Berakidah, beribadah, berakhlak. Hendaklah kita bertakwa. Hendaklah kita berhati-hati. Lu ibaklal. Jangan sembarangan. Apa maksudnya berhati-hati dalam bertakwa? Dalam berhati-hati dalam berakidah. Kalau kita berakidah, tangga macam ni yang panduan Al-Quran, macam ni yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kita beribadah, bagaimana perintah Allah dan bagaimana yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam berakhlak pun demikian juga. Macam mana yang diminta oleh Allah dan bagaimana yang telah dipamerkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kemudian dalam konteks bermuhasabah diri, Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu menyebut, hisablah diri kalian sebelum kalian dihisab. Itu akan memudahkan hisab kalian kelak. Timbanglah amal kalian sebelum ditimbang kelak. Ingatlah keadaan yang genting pada hari kiamat. Tu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu memberi panduan kepada kita, memberi peringatan kepada kita, hisablah diri kita. Tu perlu kita pula. Ini perlu kita lakukan. Bila umur kita especially 40, 50, 60, kita hisab. Kita tangga. Macam ni kerja buat kita selama tu. Umur kita 30, 40, 50, adakah pahala lebih ataupun dosa lebih? Adakah amalan kebaikan yang lebih ataupun amalan naksi senonoh kita lebih? Bagaimana komitmen kita dalam beribadah selama tu? Kita nanggalah umur kita 30. 30, adakah kita dah ketika yang dah berjinak-jinak dengan masjid, dengan suruh, umur kita 30, adakah dahi kita sudah menyentuh sejadah? Adakah umur ketika ya kita dah mula berpuasa? Sepatutnya awal-awal lagi, kadang-kadang ada di kalangan kita yang umur 20-an pun belum full puasanya. Belum full puasanya. Sebabnya kadang-kadang saya bergurau. Bergurau dah pastilah nak. Ada orang bercerita cucunya umur 4 tahun dah komplit puasanya. Sehari pun si tinggal puasa. Cucunya 4 tahun, 5 tahun. Sekali cucunya madah, nenek saya puasa yang lepas sehari pun si tinggal makan. Terbalik jadinya. Kita muhasabah diri kita. Kita muhasabah diri kita. Kita dapat nanggap apa? Kita yang tahu diri kita. Semenjak daripada baligh, masuk umur 20, 30, geni gaya komitmen beragama kita. 30, 40, 50 pun macam ni juga. Kalau ternyata amal soleh kita, amal ibadah kita kelihatannya lebih banyak daripada nok jahit, alhamdulillah, maknanya kita pun dapat keputusan walaupun kita bukan pemegang kunci syurga. Walaupun kita bukan pemegang kunci syurga, tetapi gambaran awal kita nangga penilaian kita bahawa umur aku mula baligh sampai 25, alhamdulillah. Komitmen beragama aku, komitmen beribadah aku steady. 25 sampai 45 pun alhamdulillah kelihatannya okey, walaupun ada tebik-tebik sikit, walaupun ada cacat-cacat sikit. Demikian yang 45 sampai 65 ternyata kita sukses dalam beribadah. Maknanya tadi kita dapat gambaran awal. Kita dapat gambaran awal sini tempat kita akan dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Gambaran awal. Tetapi kalau ternyata perkiraan kita, hisab kita, muhasabah kita, penilaian kita banyak pergi ke kiri daripada ke kanan, maknanya umur kita mula-mula baligh. Sampai 25. KO sama sekali amal kita. 25 sampai 45 pun sama juga. Banyak pen merah daripada pen biru.
Kemudian depa berlima, kita nangga umur kita 60 pun. Tapi umur 60 nak berolah juga, ndak aku tak madah kata orang kucing. Tapi bila kita dapat gambaran awal macam ya, kita dapat lah ngatur sikit steering nak. Steering. Kita ngatur steering umur kita 40, 50. Kita sebelum ya kita kasih steady, tiba-tiba umur kita 50, kita dah start. Alhamdulillah sepanjang saya tinggal di Bintulu tu, umur kawan-kawan saya 40-an, 50-an udah start dah. Lurus rupa steering naknya. Kalau selamat tu, sekoti je nya. Lampu merah, lampu hijau, lampu coklat, lampu pink pun di go ahead nya juga. Kini tu bila dah berumur, alhamdulillah. Slownya. Break kaki, break tangan pun dinaik nya juga. Maksud tadi dannya udah berubah. Tapi bila kita merasa selamat tu jahit kita lebih, dua benda yang perlu kita pola. Iaitu apa? Pertama, kita melakukan amal-amal ibadah, amal-amal soleh. Yang kedua, segerakan taubat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab biarlah saya selalu madah, ini untuk peringatan untuk kesekian kalinya. Apabila kita dipanjangkan usia oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apabila kita masih diberi peluang hidup oleh Allah Subhanahu Wa Taala, 3 benda yang perlu kita pola. Lejuk dah saya madah benda tu. 3 benda yang perlu kita pola. Yang pertama, of course lah, melakukan amal soleh. Yang kedua, apa dia? Kita menyegerakan taubat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang ketiga, si kurang pentingnya juga, iaitu kita coba semampu mungkin kita delete, kita erase, kita padam, jahit, salah, dosa, maksiat, kemungkaran yang kita polah di masa-masa lalu. Saya ulangi pertanyaan yang mudah, simple question. Tolong angkat tangan. Siapa yang merasa si pernah berdosa, tolong angkat tangan. Nabi sendiri menyebut, kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Semua anak Adam adalah sang pendosa, dan sebaik-baik mereka yang berdosa adalah mereka yang mau bertobat. Kita pun tak tahu nak dosa kita dengan Allah, dosa kita dengan makhluk, dosa terang-terangan, dosa sembunyi-sembunyi. Sebab biarlah saya selalu madah di mana-mana pertemuan, kita confident, kita duduk dengan selesa, duduk dengan relax di rumah Allah pada ketika saat itu. Bahkan di kedai kopi kita relax santai bersembang dengan kawan-kawan, kenduri kendara kita pun santai, relax. Kita pergi mana-mana function pun kita rasa selesa. Kena kita selesa, kita relax. Sebab sikit aja. Sebab Allah tutup aib-aib kita. Mun Allah buka aib-aib kita, malu aku nak pergi masjid tu, malu aku nak pergi di kedai kopi lepak dengan kawan, malu aku nak kenduri kendara, malu aku itu ini. Tok pun sama juga, malu rasa nak duduk depan tok, merasa diri si layak. Alhamdulillah, berterima kasih gila-gila kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Kerana Allah menutup aib-aib kita. Maka ulama menyebut, kalaulah yang namanya maksiat dia, kalaulah yang namanya dosa yang berbau, kita sih tahu macam ni bau kita tu. Kalau dosa yang berbau, kalau maksiat yang berbau, dosa di siang hari, dosa di malam hari, dosa yang terang-terangan, dosa yang sembunyi, dosa kecil, dosa besar, nasib baik dosa ya, maksiatnya, kemungkarannya si berbau. Kalau berbau faham-faham aja lah. Subhanallah, alhamdulillah. Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang, Allah tutup aib-aib kita sehingga kita selesa untuk bergaul dengan sesama kita, dan manfaatkanlah peluang dan ruang yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita. Sekali lagi saya madah untuk kita beribadah, untuk mempersiapkan bekalan. Kedua, untuk menyegerakan taubat kita supaya kita kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan bertaubat. Mengapa penting kita kembali kepada Allah dalam keadaan kita bertaubat? Allah menyebut, besar ni pun dosa kita, besar ni pun kesalahan kita yang kita lakukan di dunia tu, apabila kita kembali kepada Allah SWT dalam keadaan bertaubat, la ubali, kata Allah. La ubali. Minta maaf, bukan abang Bali ya. La ubali.
Apa maksud la ubali? Aku sik peduli, aku sik kisah. Besar ni dosa kita orang. Yang penting kita orang kembali kepada aku dalam keadaan bertaubat. Kita ngembak taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya selalu ngajar dari impun mudah-mudahan itu bukan ajaran sesat lah. Apa ajarannya, apa peringatannya? Kalaulah kita belum mampu untuk benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka perbanyakkanlah istighfar. Nak benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, subhanallah, kerja yang berat. Jadi mungkin kita belum mampu untuk benar-benar bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, perbanyakkan istighfar. Apa contoh istighfar? Seperti yang saya selalu sebut, paling simple, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Simple. Panjang lagi, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Panjang lagi ada, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Itu terlalu panjang, baca nombor 2 ataupun nombor 1. Yang nombor 2 tadi, astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ataupun yang pendek-pendek, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Jangan macam orang duduk-duduk di gurunya, astagape, astagape. Si ada astagape, astaga ada juga, astaga. Pendek lagi asta. Sebut dengan betul-betul lah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Paling pendek. Muna pendek macam ya juga kita malas nak nyebut. Bak kata orang tua tu dulu, ndak aku tahu nak dah apa lagi lah. Muna pendek-pendek macam ya pun kita simak. Jadi lazimkan diri kita untuk beristighfar. Paling nisbi pun pagi 3 kali, petang 3 kali lepas asar, sebelum tidur 3 kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Lepas subuh, kemudian lepas asar, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Sebelum tidur penting sekali. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah wa atubu ilaih. Sebelum tidur. Kalau nak panjang lagi, ada lagi. Kita bermuhasabah diri. Kata Sayyidina Umar, perlu kita menghisap diri kita supaya kita tahu mun banyak ke kanan, alhamdulillah, doa pada Allah semoga istiqamah, semoga makin meningkat. Mun banyak steering kita pergi belah kiri, maklum alignment sebelum diatur, faham-faham tak, belah kiri swingkan pergi lurus. Baik, kemudian kita melihat apakah yang perlu benar-benar kita bermuhasabah diri. Di antara yang paling benar-benar perlu kita menilai, melihatnya. Baik. Disabdakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamah as-salah. Disebutkan amalan pertama seorang hamba yang akan diadili di hari kiamat adalah solat. Amalan pertama seorang hamba yang akan diadili di hari kiamat adalah solat. Jika baik solatnya, baik pula seluruh amalannya. Jika rosak solatnya, rosak pula seluruh amalannya. Baik. Di antara perkara yang harus kita muhasabah, yang harus kita hisap, yang harus kita tangga, di antaranya adalah solat kita. Solat kita perlu kita perhatikan. Kedak ni solat kita selamat tu. Adakah solat kita sesuai menurut kehendak Allah Subhanahu wa taala dan sesuai menurut apa yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW? Kalau ya, alhamdulillah. Kalau kita ada rasa sikcun, rasa, belajarlah. Kini itu banyak sekali guru-guru, sama ada kita berjumpa secara fizikal ataupun melalui handphone kata kita nak, boleh belajar. Jadi jangan minta maaf lah, jangan kecil hati saya madah. Ada di kalangan kita umurnya 20, 30, 40 sampai 60. Sampai usia emas solatnya si ada improvement. Quality dan quantity. Quality dan quantity si ada improvement. Quality, quantity
Kita sih memperbanyakkan solat kita. Solat fardu memang siapa diperbanyakkan lah, memang dah ditetapkan. Tetapi yang dimaksudkan adalah solat-solat sunat. Solat-solat sunat kita macam ni. Qabliyah, ba'diyah. Kemudian solat malam kita macam ni. Tu kelemahan saya pun kadang-kadang. Kita nak bangun solat malam, tu tabit. Nak qiyamul lail. Bangun tengah malam, pukul 1, pukul 2, pukul 3 malam. Cik larat kami ustaz ngantuk. Bangun tengah malam ngantuk, duha si molah juga. Nak awal pagi ya, si molah juga. Sibuk ustaz. Tok Sabtu Minggu Senin cuti, si molah juga. Apa alasan kita? Mun malam ngantuk, logiklah kata kita anak. Tok duha. Duha kita si molah. Mun kawan call umbak ngopi awalnya. Kualiti solat kita, kuantiti solat kita. Saya nak mengingatkan tuan-tuan, sidang hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, dalam konteks solat tu kita kena perhati solat wajib kita, solat fardu kita macam ni kualitinya. Pertama, adakah sentiasa berjemaah? Yang kedua, adakah sentiasa di awal waktu? Kemudian kita perhati macam ni rukun-rukun solat kita. Minta maaflah, saya terus terang kadang-kadang mata saya jahat. Kadang-kadang mata saya jahat. Macam ni maksudnya jahat. Nangga kadang-kadang olahan ruang sembahyang kadang-kadang, termasuk sebagian para imam. Termasuk sebagian imam nya kurang menjaga tertib di dalam solat, di dalam sembahyang, especially rukun solat. Rukun solat ada 3, dikembang menjadi 13, qalbi, fi'li, qauli. Qalbi itu ukur hatilah. Fi'li perbuatan, qauli sebutan. Kita hisapkan, kita muhasabah macam ni solat kita. Dari segi ya rukun. Kemudian satu yang saya nak kongsikan, satu solat solat sunat yang Nabi pernah tinggal. Tu kita kena pola. Solat sunat yang Nabi pernah tinggalkan adalah solat witir. Solat witir Nabi pernah meninggal. Pernah Nabi meninggal. Solat witir. Dan solat witirnya ada 2 cara. Satu, dibuat 2 rakaat tutup dengan 1. Ada yang terus 3 rakaat. Nak buat 2 campur 1 boleh, nak buat 3 pun boleh. Bahkan kalau paling malas pun 1 rakaat pun kita kena pola solat witir. Jangan solat lain rajin kita mula qabliyah, ba'diyah kita rajin, tapi kita meninggalkan, kita mencuaikan, menyampingkan solat witir. Nabi pernah meninggal solat witir walaupun kita mulanya 1 rakaat. Jadi mudah-mudahan apa yang dikongsikan pada malam tu dapat kita jadikan modal untuk kita muhasabah diri. Jadi mudah-mudahan kita dapat panduan daripada kita muhasabah ya, sama ada selama tu kita banyak ke kanan ataupun kita banyak ke kiri. Kalau ternyata banyak ke kanan, alhamdulillah. Kalau ke kiri, kita perlu mengubahnya. Mudah-mudahan dengan ikhlas dan niat kita mengubah diri kita, Allah bantu kita. Allah bantu kita, dan mudah-mudahan dengan ikhlasnya kita, dengan istiqamahnya kita melakukan perubahan kepada kebaikan, maka last sekali kita akan mendapat husnul khatimah, dimatikan dalam keadaan yang baik. Setialah impian kita selamat tu. Impian kita selamat tu. Boleh dikatakan tiap-tiap solat kita mendoakan, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Jadi mudah-mudahan kita semua mendapat apa yang kita doakan, kita dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kita melakukan kebaikan, ataupun kita dimatikan dalam keadaan kita
baik-baik, yaitu dalam kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.